Di celah bukit-bukit batu hitam yang berselimut kabus, tersembunyilah sebuah tamadun yang hampir dilupakan manusia. Tamadun yang lebih tua daripada Melaka, lebih awal daripada Kesultanan Perak dan lebih misteri daripada apa yang tercatat dalam mana-mana buku teks. Nama itu Gangga Negara, kota purba yang hilang seolah-olah ditarik keluar dari dunia manusia dan disimpan di balik kabus masa. Gangga negara dikatakan diasaskan oleh seorang raja berketurunan Melayu Kuntur. Atau ada juga yang mengatakan beliau datang dari keturunan raja-raja Hindu Buddha yang berhijrah ke Semenanjung. Apapun asalnya, kota ini berkembang menjadi pusat perdagangan dan ilmu. Tempat pandai besi, ahli nujum dan nakoda laut berkumpul. Di lembah yang kini dikenali sebagai lembah kinta, sungai-sungai besar menjadi nadi kehidupan. Kapal-kapal kayu purba berlabuh membawa emas, biji, rempah dan sutera. Di sinilah Melayu mula mengukir tamadun sebelum Melaka hadir. Gangga negara memiliki istana batu hitam, disusun dengan seni bina yang tak pernah ditemui di tempat lain. Tiang-tiang batu yang menjulang, ukiran halus yang menceritakan legenda lama dan ruang balairung yang dikatakan mampu memantulkan suara raja tanpa gemar. Tetapi yang paling ganjil, tidak ada manuskrip lengkap tentang kota ini. Yang tinggal hanya serpihan. Pasu pecah, batu ukiran, lantai istana yang tenggelam separuh. Seolah-olah kota ini memilih untuk menyembunyikan dirinya. Orang lama percaya kekuatan utama Gangga Negara terletak pada senjatanya. Tombak dan keris mereka ditempa daripada besi meteorit. Besi yang jatuh dari langit. Seras, gelap dan berkilau seperti asap yang membeku. Pandai besi purba kota ini mampu mengawal api, membentuk besi bintang menjadi senjata yang hampir tak boleh dipatahkan. Keris-keris ini tidak hanya menjadi senjata, tetapi lambang kedudukan, ilmu dan kuasa roh penjaga kota. Namun, pada abad ke-11, sebuah angkatan laut dari India yang digelar kerajaan pola berlayar menuju ke tanah Melayu. Mereka terkenal kerana empayar laut yang luas, kepakaran perang dan perisai emas berukir. Ketika kapal perang mereka tiba di pelabuhan Gangga Negara, api menjulang ke langit. Istana batu hitam diserang dari semua arah. Dindingnya retak, bumbungnya terbakar. Askar-askar kola marah dengan langkah serentak, memecah kota yang selama ini tidak pernah ditawan musuh. Dalam satu malam, tamadun yang dibina beratus tahun ini runtuh. Selepas serangan itu, gangga negara hilang dari catatan. Tiada raja baru dinobatkan, tiada kerajaan yang menyambung pemerintahan. Kota ini seolah-olah lenyap, ditelan bumi, ditidur dalam kabus tebal yang tidak lagi ingin berundur. Orang tua-tua Perak masih berbisik tentang seorang puteri terakhir yang berjaya meloloskan diri melalui lorong bawah istana. Ada yang mengatakan beliau melarikan diri ke banjaran titiwangsa menuju sebuah pintu gaib yang hanya dibuka kepada mereka yang terpilih. Puteri itu dikatakan pembawa rahsia kota, ilmu besi langit dan sejarah yang tidak boleh jatuh ke tangan musuh. Hari ini, jika kita ke Batu Pahat atau Lembah Kinta, kita akan jumpa batu ukiran purba, serpihan pasu besar dan tapak istana lama yang tenggelam separa. Setiap pecahan batu ada cerita, setiap ukiran ada rahsia, dan setiap tapak kaki membawa kita lebih dekat kepada tamadun yang cuba dilupakan. Ada satu teori yang paling misteri. Sesetengah penyelidik percaya kota ini tidak musnah sepenuhnya. Sebaliknya, ada bahagiannya yang tenggelam ke dalam tanah, membentuk lorong bawah tanah, bilik-bilik purba dan bangunan samar yang kini berada jauh di bawah kaki kita. Cahaya biru dalam gelap yang dilihat sesetengah pendaki mungkin bukan refleksi tetapi sisa cahaya dari sebuah kota yang masih hidup. Gangga negara bukan hilang, ia hanya menutup diri, menunggu masa, menunggu manusia yang benar-benar ingin memahami asal-usul bangsanya. Sebelum ia membenarkan pintunya dibuka semula, dalam kabus emas yang menutupi kota ada sejarah yang menunggu untuk dibangkitkan semula.